Selain keluarga Malaysia, sambutan Hari Kebangsaan menjadi antara yang dinanti oleh pelancong atau warga asing yang tinggal di negara ini. Kita saksikan laporan disediakan. Eval Schatz sudah 3 tahun menetap di Kampung Jenjarum, Kuala Langat, Selangor. Menurut warga Jerman ini, sambutan Hari Kebangsaan negara ini sangat istimewa kerana diisi pelbagai aktiviti dan program menarik. Turut menambat hatinya semangat patriotik yang tinggi dalam kalangan keluarga Malaysia. Well, Malaysian people are very patriotic. So you still celebrate your independence. Well, that's good. Every country you should have one. Well, it's very multicultural. It's a lot of events are going on, so that's nice. People like it. You yourself, did you enjoy this event? Yes, of course. I'm registered for fishing. Selaras saranan memeriahkan sambutan di peringkat komuniti, penduduk Kampung Jenjarum meraihkan Bulan Kebangsaan melibatkan pelbagai lapisan masyarakat termasuk kanak-kanak. Acara utama program, peralatan kenderaan berhias selain pertandingan memancing, mewarna, cabaran teh tarik, fesyen merdeka dan gasing. Program juga disediakan dengan persembahan muzik tradisional, lagu-lagu kebangsaan dan patriotik. Kita kepelbagaian, ada lori, ada jentera berat, ada kereta, ada basikal dan juga ada motosikal. Makin ini menjadi variasi kepada penduduk, terpulang mereka untuk memilih kenderaannya macam mana untuk mereka menyertai perarakan, dan ini adalah satu pertandingan. Dekat kampung-kampung, taman-taman pun ada. Malam tadi kat taman saya pun ada. Jadi tak perlulah penduduk kampung nak pergi jauh-jauh, nak masa nak jam lagi. Memang sepakat lah. Memang kalau dah lepak ramai-ramai tu tak tahu nak buat apa. Jadi dah lalang ada pertandingannya. Kita masuk sekali lah. Dalam 2-3 hari lah. 2-3 hari syak. Dalam 10-15 lah. Anugerah khas kemerdekaan turut disampaikan kepada veteran tentera dan polis dari kampung tersebut bagi menghargai jasa mereka. Kibaran jalur gemilang serta sambutan meriah oleh penduduk Kampung Jenjarum dengan pelbagai aktiviti menarik tanda semangat menyambut kemerdekaan yang tinggi mereka sebagai rakyat Malaysia. Semangat sebegini hendaklah terus disemat dan dipupuk berterusan dalam diri. Selamat Hari Kebangsaan yang ke-65, Dian Fatia Makno, RTM.